Sebuah lagi karya dihasilkan unit drama TV RTM berjudul Berdua bakal menghiasi slot panggung RTM di TV1 22 Februari ini. Hasil garapan pengarah Wan Afzam Wan Daud, telefilm ini mempertaruhkan lakonan mantap Faizal Hussein dan pemenang anugerah pelakon wanita terbaik Festival Filem Malaysia ke-29 FFM29 Sangeeta Krishnasamy. Mengisahkan seorang pelajar yang membuat kajian mengenai penjenayah membawakan pertemuan antara Sutra dan L. Namun, kemesraan yang ditunjukkan menimbulkan bibit-bibit cinta dalam hati kedua mereka, namun berlaku tragedi yang tak disangka. Jadi dia satu persembahan yang berbeza lah saya rasa. Drama ni special kerana cara persembahan dia, kalau kita tengok, kita tak rasa drama tu pada terbitan RTM. Dia macam drama yang berada macam contoh-contoh macam filem-filem Korea, filem-filem luar. Yang mana macam cara persembahannya pun kalau kita tengok dari mula tu ada beberapa babak digabungkan dalam satu shot saja. So saya rasa macam bila saya buat cerita ni, saya punya cabaran, saya punya angle, saya punya di situ untuk faham look and feel daripada pengarah apa. So macam cerita ni dia macam ada Korea punya feel sikit yang macam slow momentum build, bukan yang biasa atau usual. Benda tu saya suka. Sangeeta yang pernah melakonkan watak Cikgu Cheryl dalam filem Adiwiraku sebelum ini turut teruja menyaksikan lakonannya yang memerlukan dia bertutur sepenuhnya dalam bahasa Melayu. Tapi saya ni sebenarnya sekolah kebangsaan. So saya selesa berbahasa Melayu. Kat rumah pun dengan adik-adik, dengan abang pun bahasa Melayu juga. Tapi itulah, saya rasa macam penggunaan bahasa Melayu dalam industri Tamil ni kurang. Jadi saya rasa kalau kita boleh lah, I don't know, kalau boleh encourage industri Tamil ni untuk gunakan lagi bahasa Melayu, bahasa kebangsaan.